Hi viewers, selamat petang. Welcome back to Miss Hema Kitchen. Hari ini menu Miss nak masak ialah cheesy twister. Jom kita ke dapur. Okay, sekarang mula-mula Miss nak sediakan coleslaw kita ya. Ni dia, Miss dah hiriskan kobis dengan carrot ya. Iriskan nipis-nipis ya. Masukkan. Okey, sekarang Miss nak masukkan mayonis ya. Okey, kita masukkan ikut suka kita, banyak mana kita nak mayonis kita. Okey, gaul. Gaul rata. Okey, Miss nak masukkan sedikit sos salad coleslaw ya. Sedikit sahaja ya. Masukkan mayonis ya kalau nak banyak mana. Tambahkan saja ikut suka kita. Coleslaw ni. Okey, sekarang Miss nak masukkan dalam fridge kita ya, peti sejuk. Biarkan sediakan ayam ya. Potong kecil-kecil. Miss potongkan ayam ni panjang-panjang sikit ya. Ikut suka kita bersama mana. Okey. Sekarang Miss nak guna tepung beras 2 sudu besar. Dalam ni Miss nak masukkan sedikit tepung jagung ya. Sedikit sahaja. Untuk bagi crispy ayam kita, okey. Kemudian sekarang Miss nak masukkan serbuk cili ya. Setengah sudu besar. Okey, kemudian Miss nak gunakan serbuk garam masala ya. Masukkan setengah sudu juga. Kemudian kita masukkan sedikit garam. Okey, kita masukkan garam ya. Sedikit garam. Okey, kita masukkan sedikit air ya. Kita gaulkan tepung kita. Masukkan sedikit-sedikit ya. Kita nak tepung tu macam pekat-pekat sikit.
masukkan sedikit-sedikit air. Jadikan ia paste ya. Tepung kita ni macam paste. Okey, sekarang kita masukkan ayam ya. Ayam yang mes potong-potongkan panjang-panjang sikit. Kecil-kecil, halus. Masukkan ayam. Nampak kan? Sebab ayam kita dah ada air, so mes dah nak masukkan air banyak sangat. Masukkan sedikit-sedikit saja. Kemudian masukkan ayam. Gaul. Kemudian Miss Nama letakkan sedikit serbuk lada sulah. Masukkan dalam ayam kita ya, kita perap. Sedikit lada hitam ya, serbuk lada hitam. Black pepper. Okey, gaul. Nanti Mes nak gunakan serbuk roti ya untuk gorengkan ayam kita nanti ya. Biarkan dia berehat selama setengah jam. Okey, sekarang Mes nak buat tepung untuk roti ya. Di sini Mes sediakan 200 gram tepung gandum dan 120 gram tepung ata ya. Tepung untuk chapati 120 gram. Okey, sekarang Mes masukkan tepung gandum, tepung ata. Kemudian Mes nak masukkan sedikit minyak sapi ya. Nampak kan? Di sini Mes sediakan air panas, kemudian dah masukkan ayam, garam sedikit ya. Okey, air panas dengan garam sedikit. Masukkan air sedikit-sedikit ya. Maaf tadi tersilap. Bukan ayam, air ya. Kadang-kadang kita masukkan air sedikit-sikit, kita guna tangan ayat tepung ni baru kita tahu ya. Air cukup ke tak?
ayat tepung kita menjadi dough ya. Air panas, kemudian masukkan sedikit garam, bagi ia rehat 15 minit, sejuk sikit baru kita gunakan ya untuk uli tepung kita. Nampak kan dough kita, masukkan air sedikit-sedikit, dough macam ni cukup, jangan masukkan air terlalu banyak. Kemudian air tepung ni bagi lembut sikit baru kita buat roti kita. Okey, sekarang dough kita dah siap ya. Nampak kan lembik? Biarkan selama 10 minit. Di sini Mes sediakan satu pan, kemudian isikan minyak dan pan kita pun dah panas. Sekarang tengok ya, ayam yang Mes perapkan dengan serbuk roti Mes sediakan ya. Kita ambil ayam kita, kemudian celup dekat serbuk roti kita. Kita letakkan api di sim ya. Kemudian kita masukkan okey. Tengok ya, ayam kita dah siap digoreng ya. Okey, sekarang dough kita dah sedia ya, macam begini. Mes ambilkan, cara Mes guna macam ni. Ambil. Kemudian di sini Mes sediakan tepung adam sedikit ya. Untuk kita rollkan roti kita. Taburkan sedikit. Alaskan dengan tepung. Baru senang kita nak roll dia. Okey? Mes gunakan kayu untuk capati ya, kita roll capati. Canaikan roti kita.
Oh, naikkan nipis ya. Nampak kan? Tepung atar, tepung gandum. Dua-dua mix gabungkan. So kita boleh roll besar mana. Nampak kan? Dia nipis. Dan besar mana yang mes nak, mes dah buat canai keroti kita. Sekarang mes dah sediakan pan dekat dapur. Okey, sekarang pan kita dah panas. Mes masukkan roti kita ya atas pan. Okey, nampak kan? Roti kita nampak sedikit kekuningan, perang-perang sedikit kan, kita boleh ambil. Okey. Okey, dah siap. Kita boleh tutupkan api. Okey, sekarang roti pun sudah siap. Ayam pun mes dah gorengkan. Dan di sini mes sediakan salad ya. Kemudian mes sediakan cheese ya. Slice cheese. Brand. Mes guna brand. Emoken ya. Kemudian sini mes sediakan cheddar cheese ya. Mozzarella ya, cheese mozzarella sedikit ya. Okey, sekarang mes letakkan satu penutup. Kemudian kita ambil satu roti kita. Letakkan salad. Salad semua saya dah cuci dengan air garam ya, baru saya gunakan. Salad. Kemudian letakkan ayam goreng. Ayamnya sangat crispy dan lembut. Kemudian letakkan cheese slice kita. Ni coleslaw kita ya, yang dah simpan dalam peti sejuk, dah sejuk. Kita letakkan sedikit coleslaw kita. Isikan kedua-dua belah ya, sikit-sikit. Okey. Kita akan letak cheese mozzarella kita. Okey? Taburkan ya di atas sedikit-sedikit ya. Okey, sekarang kita akan roll kita punya roti ya. Rotinya sangat lembut, boleh dilipat. Nampak kan? Okey, sekarang mes dah sediakan satu pan. Pan pun dah panas. So, mes letakkan roti kita ya. Twister kita. Letak terbalikkan, pusing, letak begini. Untuk sementara je ya, bagi kis cheese yang kita letak cair sikit melt. Okey, dah siap ya. Twister, cheesy twister kita ya, dah siap. Sila cuba dekat rumah. Jangan lupa, dari Mes Emma Kitchen. Like, subscribe, support, share our channel. Thank you. Bye from Mes Emma Kitchen.